Halo. Yang ini, tapi karena ini boleh makan. Boleh makan ya? Boleh. Okey, ini ya, ini. Ya. Okey, ini. Okey, bagi saya. Okey, jangan tengok dia punya tu, tengok tu penghasilan dia macam mana dia pusing-pusing ya, yeah. Macam main gasing. Ya. Yeah. Apa lama dah buat ni? Yo. Lama? Sudah biasa lah. Okey. Ya, yeah, kita tengok dia punya tu. Ah, masuk ais. Masuk tu, itu barista, susu, wow. Oh, yeah. Shake it, baby. Oh. Ini halal. Halal lah. Ah. Ini buka pukul berapa? Buka 12:01. Yeah. Jadi guys, sekarang ni, yang rasa nak minum boleh letak dekat Zee Putang. Tak payah pergi Taiwan, sini pun ada. Kalau Taiwan kita jumpa Wang Li Hong. Ha, sini Wang, ada Wang belilah. Kacau 18 kali. Ya. Lepas kacau 18 kali, you banyak banyak happiness untuk hari. Happiness kan? Ya. Okey, 18 kali happiness. Macam mana kacau? Kacau dalam, kacau 18 kali. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, yeah. Bye. Bye. Oh, menarik. Itu dia. Yes. Tumpah, tumpah semua. Oh. Yeah, thank you. Yeah.